Channa gachua adalah spesies ikan di dalam keluarga besar Channidae. Ikan ini tergolong di dalam kategori dwarf snakehead. Dwarf snakehead adalah ikan-ikan snakehead bersaiz kecil dan kadar pembesaran maksimumnya ialah 25 cm. Antara ikan lain yang berada di dalam kategori dwarf snakehead ialah Channa andrau, Channa blairi dan Channa libata. Seringkali menjadi perdebatan di antara peminat Channa, apakah Channa gachua dan Channa limbata ikan yang sama? Sebenarnya tidak. Merujuk kepada fishbase.de, Channa gachua pertama kali ditemui dan direkodkan oleh seorang warga Scotland di India bernama Francis Buchanan Hamilton pada tahun 1822. Manakala Channa limbata ditemui dan direkodkan pertama kali oleh Josh Cuvier pada tahun 1831. Oleh kerana Channa gachua terlebih dahulu direkodkan, ikan-ikan yang mempunyai ciri-ciri yang hampir sama sepertinya sering dirujuk sebagai Channa gachua. Antara ciri-ciri Channa gachua ialah ianya mempunyai satu titik hitam di hujung dorsal, manakala di bahagian atas dorsalnya adalah sedikit putih dan cerah. Selain ciri-ciri unik tersebut, ianya mempunyai warna yang hampir sama seperti Channa limbata. Habitat yang mudah ditemui ikan ini ialah di sekitar kawasan seperti jeram, kawasan berpaya dan biasanya di kawasan air cetek serta tidak berarus deras. Dipercayai jika habitat yang didiami ikan ini lebih berasid, warna pada badan dan sirip ikan ini akan lebih menarik.